Okay, Assalamualaikum dan selamat kembali semula ke video kita yang ketiga Video tak akhir harapnya dalam kita punya IDP3 bahagian road Ok, seperti yang saya janjikan kita ulang semula apakah task to be completed during this uh, IDP3 road work ya. Yeah? Yang pertama sekali, propose road network and existing contour Meaning that you already have this thing in the previous IDP The road network and the existing contour. Proposed road level. Okay, this proposed road level, you have to decide with your friend. Why? Because it will be depend. It will depends on your uh, cut and fill. Okay, internal traffic circulation. Okay, ah, ini macam mana kita nak tengok traffic tu uh, dalam kawasan kerja kita sama ada one way, two way dan sebagainya. Ayah yang ini yang main sebenarnya. Intersection design for main entrance in terms of geometric design dan layout, structure thickness design, traffic control system, ACDC lane dan sebagainya. Jadi apa yang perlu dibuat, kamu perlu kena pasti projek ni kat mana, traffic projection dia, apa yang nak kena buat dengan simpang yang ada tu. Simpang ni biasanya adalah simpang ke jalan utama yang kita nak connect ke jalan JKR. Okay. Lepas tu, design untuk horizontal dan vertical alignment sekiranya ada. Biasanya horizontal alignment dah ada uh, berdasarkan kepada pelan yang ada tu kita carilah kat mana curve yang ada. Okey, vertical alignment bergantung kepada bagaimana kerja tanah kamu cut and fill. Okay. Design for junction. Curve radius, turning lane dan sebagainya. Cross section. Okey, Ini junction ni saya nak apa standard biasanya standard junction saja. Okay. Dal dalam pasan perumahan dan sebagainya. Cross section. Uh, cross section ada berapa apa apa right of way jalan. Jadi kalau ada empat empat lah cross section yang saya nak tengok. Structure thickness, structure thickness untuk apa main intersection kita ni jalan utama dan structure thickness di jalan-jalan kat dalam tu. Biasanya jalan-jalan kat dalam tu biasanya apa ini apa dah kalau majlis dia akan ada standard lah. Ha, jadi gunakan standard sebab tak guna kita design nanti majlis akan guna standard juga. Okay, sinus. Also, standard signage yang digunakan dan apa untuk simpang-simpang, road marking, semua ni standard sebenarnya ya. Road furniture dan sebagainya. So, di mana kalau ada standard design, gunakan standard design tersebut. Di sini saya tunjukkan RTVM yang lama, ada 2013, memang saya biar pun lama. Jadi kamu dapatkan yang terkini, okey sama ada dalam bentuk apa soft copy, dalam bentuk CD dan sebagainya, okey. Kalau tak tu kamu carilah siapa-siapa yang ada kat HQ, boleh beli saya rasa dalam RM30 cd dia. Okay, kalau share satu kelas tak sampai rm sengit pun. Okey, dalam ni, kalau kamu tengok kamu akan carilah projek kamu kat mana. Projek kamu kat mana, dapatkan lokasi projek kamu. Lepas tu, cari traffic sensor station yang terdekat dengan kamu. Okey, dan daripada traffic sensor station dekat dengan kamu, dia adalah tulis macam ni, JR berapa dan sebagainya. Ini untuk Johor. Okey, dan kamu akan dapat dapatkan traffic volume dia. Okay, volume dia, nama jalan, count dia buat dari berapa, peak hours, semua ada begitu dan sebagainya. Dan kalau kita tengok kat hujung tu dia akan ada traffic composition dan sebagainya. Dia akan ada detail dalam RTVM. Di mana kamu guna RTVM ni? Kamu guna RTVM ni untuk nak mereka bentuk simpang di laluan utama yang tap ke jalan JKR. Okay. Itu penting kerana untuk jalan JKR dia akan ada level of service berapa perlu ada kalau kita buat simpan-simpan jenis apa bergantung pada, trafik traffic volume jalan tersebut tengok juga jalan tersebut LOS sekarang LOS berapa dan apakah LOS minimum yang JKR nak untuk nak predict kamu punya apa trip yang terhasil dalam kawasan kamu pula kita akan pakai trip generation manual ha, tengok yang terkini. Tapi okay, contoh yang di sini trip generation manual 2010. Ha, trip generation manual ni memang mahal. Biasanya memang tak ada PDF jadi kamu kena pergi dapatkan kat library. Okey. Ha, contoh saya tunjuk kat sini. Okey, contohnya dia kata ini adalah untuk residential terrace link townhouse yang diberi kita pada trip per dwelling unit. Okey, dia ada dia ni banyak data ni kami saya pun pernah buat apa benda dulu memang kerja dia memang banyak sangat Ha, jadi itu sebab biasanya benda ni mahal kalau nak beli. Okay. Ha, contoh yang ada kita kat sini. Trip per hour. Okay, bergantung kepada dwelling unit. Ha, dia ada rumus dia kat sini. Jadi kamu tengok dwelling unit kamu jenis apa. Berapa dan kamu boleh predict lah berapa banyak. Trip yang akan terhasil. Okay, ha, dia ada data semua tu. Okay. Contoh yang kedua ni pula. Okay, ini adalah untuk educational. Kindergarten. Okay. Kindergarten. Kalau kita tengok apa trip per thousand square foot of the area. Ya. Okay, ha. Jadi tengok. Yang tadi trips per dua unit. Yang ni trips per thousand square foot of area. Okey. ah ha, jadi bergantung kepada jenis apa apa bangunan yang ada kat situ. Masjid contohnya ada sebagainya. Semua ada. Okey. ah ha. jadi kena tolong pergi rujuk dekat library. Okey. Okay, sekarang kita tengok contoh. Okey. Ini satu projek yang lama dah lah. Okey. contoh kat sini, inilah kawasan development dia. Dan kalau kamu tengok memang dia ada kontur dah diberi dan jalan-jalan pun -jalan semua dah diberikan. Ah itu juga saya rasa yang kamu dapat. Okey. Okey. So kalau dalam kes ini kalau kita tengok, ini ke semua detail yang ada lah. Jadi yang kita nak, yang saya nak adalah bahagian roadway dan juga kontur-kontur ni. Okey. Contohnya, okey. Intersection design. Okey. Daripada kompleks tadi, ini kompleks apa tadi? Kompleks uh, ITM pasal dia kalau saya lah ok ok kalau kita tengok ini jalan besar dia jadi kita akan buat semua apa ni pembungan kat sini akan keluar melalui jalan utama di sini so jalan utama di sini kalau kita tengok dia akan tap ke jalan besar yang ada jadi kat sini simpang kalau kita tengok ini ada ada dia punya acceleration lane ini deceleration lane jadi kalau orang nak belok ke kanan macam mana treatment kita nak buat kat sini. Kalau orang nak masuk ke dalam macam mana treatment nak buat sini. Orang yang terus macam mana treatment. Ini dipanggil major intersection design yang kamu nak buat. kemungkinan ini yang kamu kena buat ni. Okay. Banyak lorong-lorong ni ke tepi dan sebagainya. Bergantung kepada apa jenis simpang yang kamu nak buat. Itu main intersection design. ACDC, radius dia dan sebagainya laju jalan ni berapa, laju jalan ni kamu expect berapa, start apa thickness design kat sini, Ya ha, itu semua kamu kena kena design. Okey, contohnya nanti horizontal curve pula. Katalah kita ambil yang ini. Ha, ini ada horizontal curve kat sini, ni ada horizontal curve kat sini. Okey. Saya nak hanyalah satu complete design untuk horizontal curve satu saja. Yang lain tu hanya bagi nilai saja. Berapa dia punya radius, dan Super elevation dan sebagainya. Jadi satu complete design saya nak with proper challenge Sebab saya nak nanti ada drawing dia. Okay. Drawing di mana mula curve dia, end curve dia dan sebagainya. Okay. Ha, satu complete design untuk curve. Horizontal curve. Untuk vertical curve. Okay. Tak pastilah. Kemungkinan jalan ni kita nampak. Uh, plan view dia adalah lurus. Tapi kemungkinan dia vertical curve. Saya tak pasti. Ini 5, 7, 7. Ini masih naik. Mungkin nanti dia akan turun ke sana. Jadi kita akan dapat vertical curve. Sama juga untuk vertical curve. Banyak putih saya hanya nak design satu complete design Yang lain hanyalah bagi detail dia sahaja Okay detail summary design dia Okay untuk junction pula Dulu saya buat dengan parking design Sekarang saya dah buang parking design So untuk junction pula saya nak Kita ada banyak junction ni Okay But most probably junction dia adalah standard junction So bagi satu standard junction Macam mana layout untuk standard junction ni kat mana sign board road marking dia dan sebagainya. Okey, yang parking kita tak tak perlu buat. Okey. Ha, jadi buat hanyalah untuk standard junction saja. Okey, katalah hierarki jalan ini dengan jalan ni satu padu mungkin ada jalan yang lain yang hierarki lain nak buat standard junction untuk dia pula. Okey, itu untuk junction. Jadi untuk junction contohnya inilah segala sign board-sign board yang perlu ada ni. Okey, ini standard drawing. Ha, ini drawing untuk sesuatu projek lah kita kalau kita tengok kat mana sign board dia jenis apa dia nyatakan kat dalam ni ha, kamu perlu produce juga benda ni tapi saya tak saya rasa tak sampai macam tahap inilah kau punya apa drawing dia nanti okey okey ini satu projek lain pula kita tengok okey kalau projek ni kita tengok banyak ring road pula kat sini okey lepas tu ni jalan-jalan ada jadi kalau kau tengok ini jalan ni mungkin hari lain jalan ni hari lain jalan ni hari lain jalan ni hari lain nah jadi setiap jalan yang berbeza right of way ni okey kamu kena buat cross section jalan dia Simpan simpang besar dia saya tak pasti kat mana keluarnya okey kemungkinan ini jalan besar ha, jadi kita sebab nak tengok, tengok projek kita yang tutup mungkin jalan besar kemungkinan juga jalan besar dia kat luar ni nanti okay. ha, jadi main intersection yang connect ke jalan besar yang saya nak kamu design okey ha ini yang saya buat tadilah okey ha dalam kes ini mungkin, ah ha, ini jalan besar dia ni ha. Lebuh Raya Bukit Indah. Okay. So maksudnya ini adalah jalan besar dia. Jalan besar yang kita, kawasan perumahan kita nak tap keluar. Jadi bila dia nak tap keluar, maka kelulusan perlu ada untuk jalan ni. Ha. Itu yang kita nak kena design properly. Kalau simpang ni, kata simpang ni, simpang biasa sekarang ni. Mungkin nak kena buat apa signalize ke apa ke. Dan ingat, Simpang ini bukan untuk perumahan kita sahaja. So, simpang ini juga dikongsi oleh kawasan ini dan development kawasan ini. jadi simpang ini mesti ada reka bentuk dengan memikirkan neighboring area kat sini. What are the item needed in the poster presentation? Kita akan ada poster presentation. Lepas tu kita akan ada interview dan kamu akan hantar complete report. jadi poster presentation ni adalah pertengahan dia di mana saya nak tengok apa setakat mana yang kamu dah buat. Simple aja sebenarnya. Kalau kamu bertangguh, ha, nanti kerja-kerja lain akan tertangguh. Okey. Road network with existing contour dah ada, dah siap ada. Jadi saya nak road network dengan contour asal sebelum kamu potong tu lagi. Okey. And then propose traffic circulation seperti yang saya minta tadi. Pakai okay, bubuh hero aja arah dia. Design and propose road level at intersection. Kenapa? Sebab saya nak tengok apabila kamu potong-potong-potong tanah tu, mesh tak dia punya road level dia nanti. Memang kamu boleh buat potong, boleh buat flat tak? apa staggered dan macam tu, tapi takkan jalan nak staggered itu juga. Okey. so saya nak road level at intersection. And then cross section for different right of way or hierarchy. Seperti yang saya tunjuk tadi, kalau ada empat right of way jalan yang berbeza, empat cross section saya nak tengok. Okey, lorong ada berapa lebar, bau jalan, lalu jalan kaki, longkang dan sebagainya. itu item yang kita perlukan dalam poster presentation. Okey, untuk report pula. Untuk report, nanti saya akan bagi juga yang ni dalam bentuk writing kat kamu. Okey, please write a proper report including all listed below. Not limited to traffic forecasting. Macam mana sama kamu dapat dari TIA ke, kamu dapat dari trip generation ke. Macam mana kamu dapat bilangan trafik dalam kawasan kamu. Complete sample calculation of intersection, vertical, horizontal, pavement structure thickness dan sebagainya. Selebihnya hanyalah tablet. Saya nak contoh setiap satu. Okay. So, apa yang perlu ada dalam report? Drawing nak kena submit. Road network access contour. Traffic circulation. Design proposal level. Cross section. Yang ini semua dah ada dalam poster presentation dah. Jadi, kamu nak kena tambah. Standard junction. Complete main intersection design. Pavement structure thickness. Vertical and horizontal curve with proper change. Nah, itu saja yang kamu nak kena tambah yang ni sebab dah ada dalam poster. Jadi kamu hanya reproduce balik saja. Okey. Ah ha, jangan bubuh nomograf. Nomograf dah tak ada sebab design dah baru. Copy pages of references. Ha, jadi apa rujukan yang kamu buat? Saya nak ada copy. Contohnya jadual mana? Copykan page tu. Okey. Apa requirement? Copy page tu, figure dan sebagainya. Attach bubuh kat belakang sebagai attachment dan senarai rujukan yang kamu gunakan. Nah, sorry, I have to mention this about academic honesty and plagiarism. Sebab bila saya tengok banyak sangat report-report yang saya baca ada report-report yang pernah saya baca dahulu. Okay, dan ada benda sampai salah pun. so, tolong. Please, saya amat-amat menekankan jangan plagiarize dan jangan salahkan saya kalau markah saya bagi rendah kerana plagiarism. Okay. Okay, ini pun banyak projek kita dah ada. Ini contohnya ni satu projek Elpas. Okay, okay. Saya rasa itu saja. Jadi that's all. Thank you for attention. Good luck and do your best. But please, please, please do not procrastinate. Jangan bertangguh. Tolong jangan bertangguh. Bila saya datang saya kat sini, saya nak survey kamu saya tanya dah buat belum? Oh, dok buat saja. Dah buat belum? Oh, dok buat ni. Okey, saya tak nak. Saya nak yang kita punya berjalan juga sebab kalau kamu bertangguh, kamu akan menghadapi masalah di hujung nanti. Okey, terima kasih atas your attention dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.